السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ناوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والاندفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. كتب الشيخ الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر رحمه الله سبحانه وتعالى قال: والنظر في بيت الغير بغير إذنه. والنظر dan melihat fi baitil ghairi pada rumah orang lain. Melihat pada rumah orang lain itu bi ghairi izni, tanpa izinnya, izin ahli bait lah. Jadi kita sambung pada perbahasan maksiat mata yang keempat, iaitu an-nazaru, melihat fi baitil ghairi pada rumah orang lain. Bi ghairi idznihi, tanpa izinnya, izin tuan rumah. Jadi tak boleh kita bila ketuk pintu, kita berdiri depan pintu. Kenapa? Kerana bila dia buka pintu, akan terlihat dalam rumah dia itu tanpa izin dia. Sebab tu kita ketuk pintu, ketuk, berdiri di tepi pintu. Supaya bila dia buka pintu, tak dapat nampak benda dalam. Benda ni nampak remeh, tapi benda ni berkaitan dengan maksiat mata. Nampak macam Allah dia pun boleh, dia pun okey je. Bukan masalah okey tak okey ni. Masalah hukum dia haram. Macam mana contoh dia tengok tu? Bi ayat tadi'ah. Taswi. Ay wa dhalikan nazaru fi baitil ghairi. Itu musawwarun. Ditaswirkan akan dia. Bi'ayat tali'a, dengan sekira-kira bahawa memerhati ia seorang asyaksu, min nahwi syiqin dayiqin, daripada umpama lubang yang sempit ia. Ia lubang tu. Tu sifat bagi syiqin. Daripada lubang sempit tu dia perhati, dia panggil popong lah. Dia apa? Usyai-usyai. Di bawah kecil lubang dalam rumah dia tu. Fi dari ghairihi, pada rumah selainnya, selain diri orang tu. Bi ghairi iznihi, bi iznil bait, tanpa izin rumah, yakni ahli rumah tu. Ala haramihi, ke atas haramihi, ke atas sesuatu yang dilarangnya. Ke atas sesuatu yang dilarangnya. Dia kata, yattali'a min nahwi syiqqin dayiqin fi dari ghairihi bi ghairi iznihi ala haramihi. Haramihi ni rumah saya ni. Bukannya haram. Sekejap.
Haram, haram ni kan so kawasan rumah. Sebab ala, ala tu ta'aluk pada yattali'a tu, yattali'a ala haramihi. Kawasan rumah ni, ya. Bukannya haram ni. Kawasan rumah. Sekejap. Internet slow eh. Internet slow. Internet slow. Cek mula tu rasa kawasan rumah tu. Ta'aluk pada ala haramihi. Tempat ataupun kawasan yang dilarang lah. Yalah. Ala haramihi haramil bait ni kawasan yang dilarang. Yattali'u ala haramihi haramil bait. Memerhati ia ke atas tempat yang dilarangnya, nyonya rumah tu. Gitu. Qala Allah Ta'ala, telah berfirmanlah fa'il oleh Allah Ta'ala hal. Hal keadaan Allah Ta'ala itu, maha tinggi ia. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Katakanlah oleh engkau. Lil mu'minina, bagi orang-orang yang beriman itu. Bagi orang-orang yang beriman itu, yaghuddu. Tunduk mereka itu. So kata, tunduklah oleh mereka itu. Min absarihim. Daripada mata-mata mereka itu, mereka itu mu'minin. Surah Az-Zumar ayat 30. Jadi ini bukan tunduk pandangan pada perempuan saja, bahkan tunduk pandangan daripada segala pandangan-pandangan yang diharamkan, antaranya melihat sesuatu dalam rumah orang tanpa izin dia. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabda lah fa'il oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maqul qaul man ittala'a fi baiti qaumin bighairi idznihim faqad halla lahum ay yafqa'u 'ainahu. Man ittala'a, barang siapa yang memerhati ia. Ia barang siapa? Fi baiti qaumin, pada rumah sesuatu kaum. Fi baiti jar majrur, qaumin mudhafu ilaih. Bi ghairi idznihim, tanpa izin mereka itu. Tanpa izin mereka itu baik. Ini ahli baik lah. Tengok tanpa izin. Tu. Faqad halalahum, maka sesungguhnya telah halal lah. Lahum, bagi mereka itu, mereka itu baik. Ini kaum-kaum, silap. Iznihim, iznil kaum. Maka halalah bagi mereka itu, mereka itu kaum. Fa'il bagi halal, ta'wil masdar. Ayyafqa'u, bahawa mencungkil oleh mereka itu kaum. Aynahu, ayna ar-ra'i, ataupun ayna al-muttari', ataupun ayna man ittala'a tu. Akan matanya, mata orang yang lihat tadi, boleh cuki mata. Maksud boleh cuki mata, kalau cuki sungguh tu, tak ada diat. Tak perlu ada diat, tak perlu ada kisos. Rawahu Syekhani, telah meriwayatkan hadhal haditha, fa'il oleh Syekhani, oleh Syekh, apa nama, Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, dalam riwayat Bukhari, Bukhari dan Sahih Muslim, kitabud diyati babu man ittala'a fi baiti qawmin faf, fafaqa'u 'ainahu fala diyata lah. Hadis yang bernomor 6987. Ini Sahih Bukhari. Ni nanti sama hadis Bukhari dekat Putrajaya 10 hari, 11 hari. Hadis belakalah bagi yang tak kerja tu. Tu nikmat besar tu orang yang tak kerja. Orang yang belum ada kerja tu nikmat besarlah, boleh sertai Sahih Bukhari akan datang. Bukan senang.
Esok kerja tak dapat dah. Cuti 10 hari mana ada cuti 10 hari kerja gila. Dah buat kerja gitu eh. Dalam sahih Muslim, dalam sahih Muslim kitabul adabi. Babu tahrimin nazari fi baiti ghairihi. Dia dalam ilmu ni ada dua. Satu rihlah. Macam ulama hadis, satu rihlah untuk ilmu. Rihlah untuk ilmu tu kita nak diroyah. Rihlah hadis ni biasanya riwayah. Kita sahabat banyak dah. Sahih Muslim sudah selesai. Sunan Tirmizi dah selesai. Musnad Syafi'i dah selesai. Sunan Darimi dah selesai. Muwatta Imam Malik selesai. Ni sahih Bukhari dah. Sahih Al-Adabul Mufrad sudah selesai. Sahih Bukhari dah. Sahih Bukhari tak pernah lagi. Sahih Bukhari tak pernah lagi. Sahih Muslim, Sunan Tirmizi, benar dah. Sunan Darimi, Muwatta Imam Malik, Musnad Syafi'i. Itu benar lah. Al-Adabul Mufrad. Dan kita ada kecil lagi. Ada manfaat banyak tu. Pertama kita boleh tengok pengorbanan ulama dulu lah. Macam mana dia boleh cari satu hadis. Itu bukan satu hadis. Khatam Bukhari. Berapa ribu hadis lah tu. Ada ulama yang 2 bulan, 3 bulan musafir semata-mata nak dengar satu hadis. Satu hadis saya. Allah. Jauh kita eh. Bukan jauh kita tu untuk kita kata gitu. Jauh kita tu untuk kita buat gitu. Yang kita kata, oh hebat ulama dulu. Hebat ulama dulu dah buat apa? Tu. Oh hebat ulama dulu. Tu lah dia kata, dah buat apa? Dah buat apa duduk saja? Tak jadi apa tu. Habis. An Abi Hurairah. Ay hala kaunihima hal kara'an wa syikh itu. Rawiyani ataupun mukhrijani mengeluarkan mereka itu, hadis itu daripada Abi Hurairah. Radiyallahu ta'ala anhu. Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Abi jar majrur wa huwa mudaf Hurairah mudaf ilaih mamnu' min sarf. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan telah bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maqul qaul man ittala'a fi baiti qaumin bi ghairi idhnihim fa faqa'u 'aynahu fala diyyata lahu wala qisasa. Ali sama. Begitu. Man ittala'a, barang siapa yang memerhati ia barang siapa itu, fi baiti qaumin, baiti jar majrur qaumin mudhaf ilaih, pada rumah seseorang kaum, bi ghairi idznihim, tanpa izin mereka itu kaum, maka fa faqa'u, jawab bagi man, maka mencungkil, yakni boleh mencungkil mereka itu, ainahu maf'ulun bih, ainahu aina qaumin, akan mata kaum apa? Matanya mata man tu. Fala diyata lahu. Maka tiada sama sekali jenis diat. Isim la linafil jinsi lahu ta'aluk. Satu maksud khobar la linafil jinsi lahu jar majruh. Lahu ay liman. Wala qisasa ay wala qisasa liman tu. Dan tidak ada qisas. Bukan man lah. Lahu tu balik pada... bukan balik pada man tu. Faladiyyata lahu ay faladiyyata liba. Patutnya liqaum lah. Dia boleh saja kaum ni. Kaum ni lah kalau rujuk dhamir pada jamak, makna dia merujuk pada makna kaum. Kalau rujuk dhamir dia itu mufrad, maka merujuk kepada lafaz dia. Kerana lafaz dia mufrad, makna jamak. Boleh dua. Faladiyyata lahu ay liqaumin. Wala qisasa ay liqaumin. Bila wala qisasa lahu, tak ada lahu pun. Kenapa? Kerana dipanggil al-iktifa dalam bab balaghah. Al-iktifa dia panggil min dilalati tsani, min hadfi tsani lidilalati al-awwal. Hazah yang kedua kerana telah menunjuk abtama. Abtama dah sebut dah diyata lahu, jadi qisasa sudah ha? Tak payahlah sebut lahu lagi. Tu dalam bab balaghah dipanggil al-iktifa. Rawahu An-Nasa'i, telah meriwayat akan hadzal hadis oleh fa'il Imam An-Nasa'i dalam kitab Al-Mujtaba, Kitabul Qasamah, babu man iqtassa wa akhadha haqqahu duna sultan. Hadis yang ke 4877 daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu marfu'an. Dia riwayat secara marfu'. Warawa Tirmizi hadisan ghariban, dan telah meriwayatkan fa'il oleh Imam Tirmizi, maf'ulun bi hadisan sifat ghariban, hadis yang gharib, yakni dalam Jami'ut Tirmizi,
Kitabul Istidzani wal Adabi an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babu ma jaa fi istidzani qabalat al-baiti. Hadis yang ke 2925 daripada hadis Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu taala anhu marfu'an. Dia kata apa hadis gharib ni, walau anna rajulan marra ala babin la satra lahu fala fara'a aurata ahlihi fala khati'ata alayhi. Walau anna rajikalau adalah bahwasanya seorang laki-laki isim anna marra khabar anna telah lalu ia seorang laki-laki ala babin la satra lah atas satu pintu sifat la satra lahu sifat bagi babin yang tidak ada sama sekali penutup lahu baginya bagi rajul satra isim la linafil jinsi lahu ta'aluk satu mazu khabar la linafil jinsi kemudian dia tak tutup seorang laki lalu dalam rumah dia depan rumah dia dia tak tutup pintu tak tutup lasi dan sebagainya maka fara'a lah maka fara'a aurata ahlihi ay fara'a rajulu aurata ahlihi ahli asyaksin akhar melihatlah ia seorang laki-laki maf'ulun bi akan aurat keluarganya keluarga orang lelaki yang dalam rumah tu maka fala khati'ata alaihi ay ala rajul maka tidak ada sama sekali jenis kesalahan aisa bitatul khabar la linafil jinsi alaihi ala rajul ke atas laki-laki tak ada kesalahan apa innamal khati'atu hanyasanya bermula kesalahan itu ala aisa bitatul khabar sabi ia ala ahli manzil ke atas ahli ataupun keluarga rumah tu orang penduduk rumah tu ahli rumah tu yang salah siapa suruh tak tutup jadi yang salahnya bila dah tutup kita pintar. Itu salah. Kalau dia buka, kita tengok, itu tak salah. Tengok. Jadi kalau contoh kita lalu rumah orang kapur contoh, dia buka rumah. Itu pun kita pun tengok. Kita tengok tu salah tak? Tak salah. Sebab dia siapa supaya buka. Jadi maknanya bukan begini. Ui, kawan tu buka rumah, buka pintu, kita pun tak boleh tengok. Tak boleh, kan? Dia kalau buka pintu sendiri, kita tengok dalam rumah dia, tu tak ada apa. Yang masalahnya, kita pergi rumah orang, lalu depan rumah orang, dia tutup, kita pergi tengok. Tu yang salah. Tu. Zakara Zalika telah menyebut akan demikian itu, demikian hadis Ifa'il Ibnu Hajarin oleh Ibnu Hajar Al-Haytami fi Zawajiri dalam kitab Az-Zawajir, muka surat jilid yang kedua, muka surat 161. Kemudian maksiat mata yang kelima au fi syai'in akhfahu kadzalika ataupun fi syai'in ataf kepada fi baitin ai an-nadharu fi syai'in melihat pada sesuatu sifat akhfahu yang telah menyembunyikan ia seorang hu akan dia akan syai' kadzalika seperti demikian itu kadzalika nadhari fi baitil ghairi bi ghairi idznihi amin. Yakni apa kadzalika bi ghairi idznihi tanpa izinnya izin seseorang. Itu pun haram. Kawan tu sembunyi sesuatu daripada kita untuk kita tak tengok, kita tengok juga. Kita paksa tengok juga. Intai juga. Selidik juga. Haram. Itu yang kelima. Yang keenamnya wa musyahadatul munkari idza lam yunkir dan menyaksikan akan perkara mungkar. Menyaksikan perkara mungkar tu haram nasihat mata bila idza lam yungkir apabila tidak sama sekali mengingkari ia seorang orang yang lihat dia tak ingkar pun jadi lek je liqaulihi sallallahu alaihi wasallam kerana berdasarkan sabdaan Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min qaumin amilu bil ma'asi fa fihim man yaqdiru wa fihim man yaqdiru ay yunkiru alaihim falam yaf'al. Ya amamin qawmin. Tidak adalah pada satu kaum. Tidak adalah daripada satu kaum tu amilu beramal oleh mereka itu. Mereka itu kaum bil ma'asi dengan maksiat-maksiat jar majrur. Wa fihim dalam keadaan fihim mereka itu. Dalam mereka itu, mereka itu kaum. Mereka kaum tu ada buat maksiat. Dalam kaum tu juga. Man yaqdiru ada orang. Man mubtada mu'akhar fihim ta'lu suatu mazuh khobar muqaddam. Yaqdiru mampu ia. Mampu ia. Ia man tu. Ayyunkira ta'wil mastar maf'ulubi yaqdiru.
bahawa memungkiri ia man alaihim atas mereka itu, mereka itu kau boleh nak ingkar. Tapi falam yaf'al. Kemudian tidak sama sekali buat ia man. Melainkan illa, tidaklah jadi begitu, illa yushiku. Yushiku tu kita baru mengaji kitab Mutamimah minggu lepas. Apa yushiku ni? Salah satu daripada af'al muqarabah. Bila af'al muqarabah, dia ada isim dia, dia ada khobar dia. Jadi dia macam kana wa akhawatuha. Jadi yushiku ayya'ummahum. Ayya'ummahum ta'wil masdar khobar yushiku. Melainkan hampir-hampirlah seseorang man tadi, itu isim yushiku. Ayya'ummahum. Itu khobar yushiku. Ayya'ummahum bahawa meliputilah akan mereka itu qam Allahu fa'il oleh Allah tu bi'adzabin. Dengan azab min indahu min indillah. Daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi satu kaum tu mesti ada orang yang mencegah mungkar lah. Jangan tidak ada langsung. Maka kena azab lah mereka tu. Tu hadis riwayat Abu Daud dalam sunan Abu Daud. Kitabul Malahim Babul Amri wa Nahi. Hadis yang ke 4340. Dan dalam riwayat sunan Tirmizi dalam jami' Tirmizi. Kitabul Tafsiril Quran An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babun wa min suratil Maidah. Okay. Hadis yang ke 3334 dari riwayat Ibnu Majah dalam Sunan Ibnu Majah Kitabul Fitan Babul Amri bil Ma'ruf wan Nahyi 'anil Munkar. Hadis yang ke 4140 daripada hadis Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu marfu'an. Dan kata Imam Tirmizi hadis ni hasanun sahih. Okay. Itu satu hal. Au idza lam yu'dzar, ataupun jikalau tidak sama sekali diuzurkan akan dia, akan apa nama tu, akan orang tu. Tidak diuzurkan. Mana dia nampak maksiat, menyaksikan maksiat, tapi dia ni ada keuzuran. Tak apa. Kalau tak ada uzur, maksiat. Bi khilafi ma idza kana ma'dzuran, ai idza kana asy-syakhsu ma'dzuran, jikalau adalah ia seorang itu diuzurkan akan dia akan mandu. Ka'an lam yaqdir 'alal inkari ay inkaril ma'siyah. Inkaril ma'asi. Tu. Apa tu? Innama tu? Kita kata sebut apa tadi? Walau anna rajulan marra ala babin la satra lahu fara'a awrata ahlihi fala khati'ata alih. Fa innamal khati'atu ala ahli. Kesalahan lah. Kesalahan maksud salah ni maknanya salah kepada orang, salah pada ahli rumah tu bermaksud orang yang tengok disebabkan dia buka pintu tu, orang yang tengok tu tak berdosa. Kan berdosa kan tengok. Kan berdosa dan salah tengok rumah orang lain tanpa izin. Sekarang ni dia buka pintu. Dia buka pintu. Kita pun tengok. Kita orang lalu pun tertengok dalam rumah dia tu. Tengok dalam rumah tu dia pergi buka. Jadi orang yang tengok tu tak salah. Yang salahnya orang dalam rumah. Salah tu dosa ke tak pula? Tengok pula. Kalau benda tu tak ada benda-benda yang haram. Contoh. Semata-mata barang rumah. Tak ada apalah. Mana salah tu. Salah tu bermaksud menyebabkan orang yang tengok tu tak berdosa. Orang yang ahli rumah tu dosa. Orang yang ahli rumah tu salah. Siapa suruh buka pintu? Tapi kalau ketika mana dia buka pintu, ada aurat yang tak boleh dilihat oleh orang luar. Tiba-tiba orang tengok aurat dia. Disebabkan dia buka pintu, dia tak dosa orang tengok ni. Orang yang ahli maksiat. Ahli manzil tu yang dosa. Sebab dia buka aurat depan orang. Dia seolah-olah menayangkan aurat dia depan orang. Hak orang yang tengok tu tak salah lah sebab dia lalu. Bukan suruh tengok aurat ni. Dia asal tengoklah rumah. Bila tengoklah rumah, tengok orang buka aurat. Jadi orang yang tengok tak salah. Orang yang kali pertama tengok tak salah. Jangan kali kedua tengok habis cerita gitu. Kali kedua tengok tu, dia tengok aurat orang yang kali kedua tu sengaja lah. Hak orang dalam rumah tu yang berdosa. Sebab apa? Sebab dia buka aurat dalam rumah dalam keadaan tak tutup pintu. Gitu. Jadi sini salah umum ni. Fala khati'ata 'alaih. Innamal khati'atu 'ala ahli al-manzil. Sebab kadang-kadang buka pintu menyebabkan ada aurat terbuka. Jadi orang pun tengok, orang tengok tak dosa, hak dosanya orang lah rumah. Siapa suruh buka?
Ah, kemudian bi'an khafa ka'an lam yaqdir 'alal inkari, seperti mana bahwasanya tidak sama sekali mampu ia seorang 'alal inkari ai inkaril maksiat, atas mengingkari maksiat. Bagaimana taswi bi'an khafa 'ala nafsihi, sekira-kira bahwasanya takut ia seorang 'ala nafsihi, nafsi man, atas diri yang diri seorang itu, au malihi ataf, ataupun hartanya, harta seorang itu, au ghairihi, ghairil mazkur, ataupun selain yang tersebut itu, mafsadatan, maf'ulu bi khawfa. Nah, takut berlakunya kerosakan sifat a'zama yang lebih besar, iyo maksiat, mafsadah tu. Khawfa ala nafsi, au malihi, au ghairihi, mafsadatan a'zama. Ketakut akan kerosakan yang lebih besar, ia min mafsadatil mungkar, daripada mafsadah, daripada kerosakan, kemungkaran, al-waki'i, sifat mungkar yang berlaku ia mungkar itu. Nah, jadi, kemungkaran berlaku. Maksiat berlaku. Kemudian, bila dia nak cegah dia tu, akan berlakulah mudarat pada diri dia. Akan berlakulah mudarat pada harta dia. Maka hak tu tak wajib cegah. Sebab ada kerosakan mafsadah yang lebih besar daripada mungkar tu sendiri. Tapi kalau kita larang dia tu, mungkar tu, harta kita tak rosak apa, nyawa tidak terancam, maka kena tiga, tak ada uzur tu. Au yaghliba, au yaghliba ataf qafah, ataupun ghalib ala zannihi, zanni syaksi, ataupun zanni syaksi lah, atas zannya seorang, annal murtakibah, bahwasanya orang yang berbuat maksiat itu isi mana khobar. Yazidu bertambah iyo ia murtakib, bertambah iyo ia murtakib itu fima huwa fihi, pada barang huwa bermula dia murtakib fihi ai fima. Ah, begitu. Inadan. Ah, nisbah apa yang bertambah tu? Nisbah penentangan. Baik. Orang yang buat dosa tu, bila kita larang dia bertambah lagi dosa dia. Ha, tu tak wajib larang. Tapi kalau orang larang dia tak bertambah dosa tu. Ha, maka wajib larang. Ni dia lagi orang tegah, lagi orang buat, lagi buat, lagi buat, lagi teruk. Ha, tu tak payah tegah. Fa in kana kadzalika, fa in kana ai fa in kana. Fa in kana kadzalika ai fa in kana al-amru waqi'un kadzalika. Kadzalika kadzalika al-mazkur min khawfi mafsadatin a'zama ala nafsihi aw malihi aw ghairihi wa ghalabati dhannihi anna al-murtakiba yazidu fima huwa fihi inadan, itu fayu'daru, maka diuzurkan akan dia akan man. Wa yufariqu ataf kepada kata yu'zar ay lam yufariq, dalam keadaan tidak boleh sama sekali berpisah ia seorang tu ay dhalikal munkara maf'ulu bih, al munkara badan, akan mengingkar munkar tu hina idzin, ketika itu dia nak pisah pada tempat tu tak boleh. Ni yang ada maksiat berlaku, dia lihat maksiat berlaku dalam keadaan tidak boleh dipisah daripada tempat tu, sebab kepung ke contohlah, maka tu tak dosa. Hina idzin, ketika itu, ai hina id lam yufariq, apabila tidak boleh sama sekali mufaraqah ia. Kemudian faslun fi ba'di ma'asil al-suni wa haddil qadhifi wa kafaratil zihari. Ini maksiat pada menyatakan lisan pula, menyatakan lisan, wallahu a'lam. Habis itu lah sekiralah. Jadi esok tak ada, esok ada perarakan maulid di pusat TBR 7:30. Jadi kita cuti lah, selamat bercuti lah. Kita balik Penang sampai 1 November. Jadi 1 November tak ada. Daripada esok hari, kalau kuliah maghrib ada lah, hari Ahad tu tak ada lah. Hari Ahad sampailah ke 1 November tak ada. Orang kata awak tak ada balik Penang. Dah kita rumah kita tak ada bilik. Itu rumah flat je, rumah kecil je. Orang rumah bawah lagi besar. Orang kaya. Kita bukan orang kaya.
Jadi kita nak bilik sendiri. Kita duduk dekat rumah tamu je. Mana ada bilik sendiri, nak baca macam mana. Adik bisi, wah, wah, wah. Habis. Tak ada baca. Kalau rumah tu besar lah apalah. Rumah tu besar bilik je. Nak baca macam mana. Wallahu ta'ala alam. Kita sambung pada 2 November. InsyaAllah ta'ala. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته